Assalamualaikum semua, apa khabar? Saya mendoakan anda yang sedang menonton ini diberi kesihatan yang baik, dimurahkan rezeki, digunakan kebahagiaan seisi keluarga. Okey, baik. Malam ni kita akan adakan satu majlis sesi ilmu bersama dengan saya. Semua dah kenal ke? Oh, ramai ni tak kenal lagi saya ni. Okey, baik. Sebelum tu izinkan untuk saya perkenalkan diri saya. Nama diberi Amina Idris. Saya dulu sebagai seorang guru di Bandar Baru Selayang dan sekarang saya pencing muda. Sebab apa saya pencing muda? Sebab alhamdulillah income saya dalam bisnes Tong Wow ni melebihi gaji saya. Wow tak? Okey, baik. Terlebih dahulu sebelum saya pergi lebih panjang, saya nak berkongsi sedikit kelebihan Tong Wow. Okey, seperti kita sedia maklum, dah banyak dah orang kongsi tentang kelebihan Tong Wow. Tapi malam ni saya nak sentuh sedikit je. Yang sangat-sangat saya teruja adalah di antaranya lah, sebab dia banyak tapi saya sentuh ada 2-3 je lah. Okey, di antaranya high speed dia, kalau kita guna high speed yang laju tu tanpa had, kalau kita guna seandainya tak habis, dia boleh carry forward ke bulan hadapan. Dan selain carry forward, dia boleh juga kita gunakan hotspot 100% high speed boleh di hotspotkan. Jadi sambil-sambil kita guna internet, kita boleh berkongsi dengan kawan-kawan kita. Tengok kat situ, jimat ke tak? Yang bestnya tiada sebarang cas yang tersembunyi ataupun kontrak. Itu yang menarik hati ramai orang untuk menggunakan SIM card Tong Wow. Selain tu, apa yang saya nak sentuh mengenai kelebihan Tong Wow ni, SIM card dia yang uniknya boleh buat pendapatan. Pendapatan komisen yang sangat-sangat tinggi sehingga 26%. Ini belum masuk lagi infinity. 26% banyak tu. Kita tengok macam biasa, tapi bila kita buat secara tak langsung, kita nampak wow, banyaknya, tak sangka. Tapi kita kena betulkan lah, kita kena betulkan ilmu, kita kena cari ilmu, kita kena cari guru, baru kita dapat pendapatan daripada hasil bisnes tu ni. Okey. Apa yang teruja kelebihan bisnes ni adalah peluang buat duit dia murah, mudah. Lepas tu dia maintenance dia pun rendah. Jadi kita mampu. Keperluan asas, kita memang dah guna telefon. Alang-alang kita guna telefon, why not kita buat pendapatan? Setuju tak? Guna-guna telefon boleh dapat duit. Siapa tak nak? Nak tak? Okey, baik, itu di antara kelebihannya lah. Banyak lagi, dia ada khairat kematian, dia ada voucher point, banyak lagi lah. Kalau saya nak kupas memang panjang, tapi kat sini amat-amat saya teruja mengenai sekeping SIM card boleh buat pendapatan. Jadi kat sini saya nak berkongsi pula bagaimana pengalaman saya dalam bisnes Tun. Okey, saya bermula pada tahun 2018 bulan November. Saya ingat lagi waktu tu saya berjumpa dengan si Hazim Mazuki, semua dah kenal kan? Seorang arkitek. Seorang arkitek pun buat bisnes jual SIM card. Jadi waktu tu saya jumpa dengan dia, saya jumpa dengan beliau dan beliau bercerita mengenai kelebihan SIM card boleh buat pendapatan. Waktu tu saya orang kata apa, bela-bela. Yelah, kita tak tahu, memang serius saya tak tahu. Kalau dia tak bercerita, memang saya tak nampak peluang ni. Jadi saya balik rumah, saya memang malam tu saya tak boleh tidur. Saya terfikir, betul ke? Sebab selama ni kan kita hanya guna je, kita memang guna SIM card, kita guna SIM card tapi tak dapat apa-apa kelebihan untuk diri kita. Selama ni lah bagi saya tak boleh buat pendapatan. Jadi waktu dia bercerita boleh buat pendapatan sekian-sekian, jadi saya kata
okey, macam mana saya nak tahu ni? Jadi waktu tu saya tengok dekat YouTube. Kebetulan waktu saya tengok dekat YouTube tu banyak testimoni bercerita tentang ramai yang dah dapat hasil daripada bisnes singkat ni. Okey, jadi saya apa lagi? Esok tu saya terus call. Saya cakap, Hazim, saya nak daftar ni. Saya nak daftar dan tolong sangat ajar saya macam mana untuk buat duit ni. Waktu tu memang saya tengah cari peluang untuk ubah hidup. Memang saya tengah memerlukan bisnes waktu tu. Alhamdulillah dipertemukan dengan bisnes passive income yang sangat berbaloi bagi saya. Dan waktu tu Hazim kata okey, join kelas. Waktu tu saya memang jadi seorang pelajar yang orang kata apa, konsisten dengan kelas. Sebab saya memang tak tahu. Waktu tu dia ajar saya secara online. Saya kata saya memang tak tahu online apa benda tu, memang saya tak tahu. Dia kata tak apa, kita pergi je kelas. Waktu tu saya ingat lagi kelas dekat PJ. Dekat PJ ada, dekat Seri Petaling ke mana, tak ingat dah. Okey, ada kelas lah. Jadi saya pergi, saya belajar, saya ambil ilmu. Saya tak faham, saya tanya, saya buat. Esok tu saya terus buat. Saya belajar, saya terus buat. Belajar, terus buat. Hari pertama saya belajar, saya cuba faham dan balik saya terus buat. Tak sangka bila saya buat tu, adalah respon, ada orang PM kita. Yang sebelum ni kita cari buat iklan tak dapat kan. Tapi hasil daripada saya belajar, saya berjumpa dengan guru yang betul, alhamdulillah. Banyak PM saya yang dulu tak tahu, rasa macam wow, terujanya aku boleh buat bisnes ni. Jadi dekat situlah saya boleh buat penajaan, saya boleh buat apa kata mahir dalam bidang dalam online. Walaupun waktu tu masih lagi merangkak, tapi bagi saya dah boleh buat. Kalau boleh buat pendaftaran sehingga 20 orang, 30 orang tu memang teruja sangat lah. Waktu tu lah nama saya mesti ada dalam ranking. Dan ketika itulah saya percaya pada bisnes. Jika betul caranya, jika betul gurunya, jika betul ilmunya, pasti kita akan boleh buat. Dan dekat situlah saya konsisten buat sehinggalah saya kahwin. Bila saya kahwin, saya pregnant, dah stop dah buat. Bila dah stop buat, bukan stop buat, sengaja stop. Waktu tu saya alahan teruk, memang tak boleh nak teruskan lagi. Jadi saya kata ya macam mana ni, okey tak apalah, saya fokus pada kesihatan saya dulu. Yelah, sebab setiap orang kita tak tahu ujian kita di kemudian hari tu macam mana. Jadi waktu tu saya kata okey tak apalah, yang mana yang boleh pergi dulu, teruskan dulu. Saya mungkin saya buat, tapi buat cara saya lah. Waktu tu saya tengah, orang kata apa, keadaan saya pun tak berapa sihat kan. Tapi alhamdulillah kat sini, walaupun saya tidak buat lagi pendaftaran, tak ada lagi menaja orang, kemasukan income dalam bank saya, akaun bank saya tu berterusan masuk. Boleh dikatakan hampir setahun saya tak buat, tapi pendapatan tu dia tetap masuk. Dan ada satu ketika tu saya teruja sangat sehingga kenaikan 600. Bulan seterusnya 700. Saya kata biar betul. Sedangkan aku tak menaja waktu tu, tak menaja orang, boleh dapat pendapatan. Tetap masuk dalam akaun bank saya. Mana tak teruja. Kalau kita bekerja, kerja makan gaji, kalau kita tak buat kerja, tak pergi kerja, confirm tak dapat kan. Tapi ini alhamdulillah, itu saya yakin dan percaya dengan passive income. Jadi kat sini waktu saya dapat passive income tu, saya rasa oh memang betul-betul bisnes ni real. Memang aku kena buat balik, aku kena teruskan balik. Lepas dah selesai, orang kata apa, dah bersalin, dah semua dah selesai, saya come back. Saya kembali balik untuk meneruskan misi dan misi. Jadi nasihat saya, sementara kita diberi peluang, diberi masa dalam keadaan kita sihat, kita buat betul-betul. Kita buat betul-betul, kita belajar. Kalau kita tak tahu, kita tanya. Tanpa ilmu, kita tak akan boleh menghasilkan sesuatu. Sebab itulah penting sangat ilmu.
Itu sedikit pengalaman saya yang mungkin boleh memberi inspirasi anda di luar sana. Kita takkan jadi seseorang jika kita tidak ambil peluang yang datang di hadapan mata kita. Sekarang saya bercerita, kita dah nampak peluang tu. Peluang di tangan kita, sama ada kita nak ambil ataupun kita nak melihat sahaja. Jelas kan? Yang terakhir saya nak kongsikan, sebagaimana yang saya janjikan, saya akan kongsikan ISI. Apa tu ISI? ISI adalah impian. Setiap daripada kita mesti wajib ada impian. Bila mana kita ada impian, kita nak buat sesuatu tu dia lebih pantas. Contoh macam saya, waktu tu impian saya memang umur 30, sebelum umur 30 saya nak berhenti kerja. Itu impian saya. Dan saya tulis impian tu. Sebelum umur 30 saya memang nak berhenti kerja, saya nak duduk rumah. Tak tahu kenapa saya nak duduk rumah. Sebab saya rasa macam saya nak masa saya sendiri, saya nak lifestyle sendiri. Itu saya punya impian. Sebab saya nak lebihkan masa dengan family saya. Alhamdulillah impian saya tu dimakbulkan dan jadi sekarang lah impian saya dah jadi reality. Jadi dekat sini anda kalau masih belum lagi ada impian, malam ni kita cuba tulis apa impian kita. Nak bayar hutang ke, nak pergi haji ke, apa sahaja impian, tulis. Dan dengan impian ni insya-Allah gerak kerja kita dia jadi lebih pantas. Selagi kita tak dapat impian tu, kita confirm kita akan kejar. Walau macam mana pun kita mesti akan buat sesuatu untuk capai impian kita. Kalau tak percaya, tulislah sebanyak mungkin impian anda. Kalau dulu guru saya pernah berkata, kalau kita buat sesuatu, mestilah kita menulis impian. Sekurang-kurangnya 100 impian yang kita ada. Okay, kat situ impian lah. Okay, I. Yang kedua, S. Apa itu S? S adalah semangat. Diri kita yang semangat, kita boleh meneruskan perjuangan kita. Kita boleh meneruskan untuk visi kita, untuk mencari pendapatan, untuk mengubah hidup kita. Kalau kita tak ada semangat, lembek, tak bermaya, boleh ke datang sesuatu peluang yang hebat-hebat dalam hidup kita? Apa yang semangat, yang teruja sangat, saya mula-mula join, saya bina tim dengan si Fazim. Waktu tu saya kata, kalau kita nak pergi jauh, kita punya perniagaan ni, kita perlu ada tim dan sama-sama kita support. Kita bagi semangat. Waktu tu magic sangat bila mana kita bagi semangat diri kita sebenarnya. Diri kita yang jadi semangat. Sebab tu lah penting sangat-sangat kita memberi semangat kepada orang. Kita beri dan kita dapat benda tu. Sebab itulah kita buat apa-apa mesti ada semangat. Bila kita beri semangat, kita akan dapat. Dalam konteks aura, kita memberi aura kepada sesuatu yang hebat, kita akan dapat balik. Kita memberi semangat perjuangan, kita akan dapat balik. Kita memberi semangat ubah hidup, kita akan dapat balik. So sebab itulah waktu peringkat awal dulu memang saya pantang dalam group, saya support. Dalam Facebook saya support, saya komen, saya bagi ni. Tak kira siapa saja. Bila kita bagi energi kita, kita akan dapat balik. Okay, faham tak semangat itu macam mana? Terakhir adalah I untuk apa? Adalah untuk ilmu. Dalam apa sekala benda yang kita nak capai, kita nak memiliki kejayaan, mestilah dengan ilmu. Jadi kat sini kalau kita ada ilmu, dengan mudah untuk kita capai sesuatu. Ada ilmu, lebih mudah income datang kat kita. Dengan ilmu, duit akan datang dengan mudah lah. Okay, jadi kat sini kita sangat-sangat bertuah sebab dalam bisnes tu ni telah disediakan kelas-kelas. Jadi kelas kat sini
Kalau contoh pada malam ni hari Rabu kan, hari Rabu telah disediakan preview daripada HQ sendirilah. Jadi setiap hari Rabu pastikan pukul 8.30 kita dah bersiap sedia dah. Kita dah tahu dah jadual kita. Contoh hari Isnin Sifu Mus'ab buat live dekat Facebook dia. Okey, jadi so kita follow. Dekat situ ada tips, kita tahu cara macam mana dia buat. Dekat situ banyak perkongsian menarik yang dia akan kongsikan. Okey, yang kedua hari Selasa. Hari Selasa Tuan Hafiz Arif lah yang akan buat perkongsian. Okey, hari Rabu HQ sendiri. Kebiasaannya hari Sabtu ataupun Ahad kita ada kelas-kelas berbayar lah. Tapi berbayar pun mampu untuk kita bayar. Okey. Dan hari Ahad juga ada Zoom meeting. Dekat situ kita boleh lock hari-hari kita. Ini hari penting, kita jangan usik. Jadi kita cuba menghadirkan diri kita sekurang-kurangnya tahun pertama tu memang konsisten. Konsisten setiap ada kelas kita join. Lepas join, apa yang perlu kita buat? Kita terus buat tindakan. Sebab bila kita buat tindakan, itulah yang mendatangkan hasil. Okey. Jadi dekat situ penting sangat-sangat ilmu. Jadi kita buat jadual, kita listkan, kita lock betul-betul masa kita, dan dengan ilmu insya-Allah kejayaan pasti menjadi milik kita. Okey, saya rasa itu dulu perkongsian untuk preview pada malam ni. Okey, sebelum saya akhiri perkongsian saya, sudi saya ingatkan untuk kalian semua, jaringan prihatin sedang berlangsung. Okey, jaringan prihatin sedang berlangsung. Bagi ahli Tong Wow yang masih lagi belum tahu, boleh dapatkan info lanjut tentang jaringan prihatin. Tengok HQ pun ada sediakan sesuatu untuk kita. Jadi jangan lupa, yang masih lagi belum join, yang masih lagi belum dapat info ni, bolehlah layari www.tonwow.net untuk info lanjut. Okey, sekian dulu daripada saya. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum.